Saya masuk politik untuk bersihkan politik. Walaupun ugutan, sogokan, dia tidak akan melemahkan semangat dan prinsip saya untuk berjuang dan membela rakyat. Dalam bab ini, sudah tibanya masa untuk saya pula diberikan peluang untuk memberikan kenyataan saksi bersumpah di dalam mahkamah selepas ini dan untuk memanggil saksi-saksi di pihak pembelaan pula to tell my side of the story so that justice can win and justice is fair. So dalam bab ini, dari masa ke semasa kami akan maklumkan kepada sahabat-sahabat media berkenaan tindakan susulan, but I look forward to clear my name in the court of law, especially as we enter defence. Thank you very much, everyone.